Ana. Silakan Syafinas. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Eko pelancongan. Antara yang sedang diberi perhatian Kerajaan Melaka dalam merancakkan lagi jumlah pelancong ke negeri ini. Kampung Paya Lebar Masjid Tanah merupakan antara kawasan eko pelancongan yang menjadi tumpuan khasnya bagi kaki pancing berikutan keindahan flora dan faunanya. Untuk itu, kita bersama wartawan Nurul Ashikin Abdul Halim yang ketika ini berada di Paya Lebar. Teruskan Ashikin. Baik, terima kasih Syafinas di studio RTM Melaka. Assalamualaikum, berlintas langsung bersama saya dari Pengkalan Paya Lebar. Dan seperti yang anda sedia maklum, Melaka merupakan salah sebuah negeri pelancongan yang pastinya mendapat tumpuan dari serata dunia. Dan ketika ini, kerajaan negeri sedang mempromosikan eko pelancongan dan Paya Lebar merupakan salah sebuah lokasi eko pelancongan di sini. Jadi untuk berkongsi berkenaan eko pelancongan di Paya Lebar ini, kita bersama dengan Penyelaras Dewan Undangan Negeri Air Limau, Datuk Seri Ruslin Hassan. Baik Datuk Seri, mungkin boleh kongsikan berkenaan eko pelancongan yang ada di Paya Lebar ini. Terima kasih. Terlebih dulu saya ingin merakamkan terima kasihlah kerana dapat bersama dengan kita di kawasan yang cantik ini. Sebenarnya Negeri Melaka seperti mana yang sudah maklum, Negeri Melaka sebuah negeri yang kecil. Kita tidak mempunyai banyak sumber alam. Tapi kita mempunyai sumber yang besar iaitu dari segi ekoturism yang kita ada. Disalahkan daripada turism-turism lain yang kita ada, di ekoturism ni kita sedang tumpukan kerana kita mempunyai aset. Dan di kampung Paya Lebar ini, memang aset ini memang terlalu, kalau kita nak katakan, terlalu indah. Yang mungkin bagi mereka-mereka yang belum berkecimpung dengan kawasan-kawasan seperti ini memang begitu hairan melihat dia punya kawasan yang semula jadi. Pokok-pokoknya, pokok bakaunya dan juga bahan-bahan yang ada di dalam lautnya, terutama sekali udang, galah dan sebagainya. Sebenarnya kedudukan sungai di Paya Lebar ini adalah di kawasan Dun saya, iaitu Dun Air Limau. Jadi saya dipahamkan kita mempunyai lebih kurang hampir 300 orang nelayan yang mencari makan daripada hasil daripada sungai ini. Jadi apa saja program yang biasa dilaksana di kawasan Sungai Paya Lebar ni? Program-program yang kita laksanakan ialah sebenarnya kita berhubung kait dengan pihak kerajaan pusat dan juga agensi-agensi kerajaan, terutama sekali dengan Jabatan Perikanan, dalam mana seperti mana yang sudah maklum undang-undang ni dipancing atau diambil, maka kita perlu ganti. Maka dengan ini kita bekerjasama dengan pihak Jabatan Perikanan khususnya untuk kita mengembangkan benihnya. Dan kita membuat ni dalam tempoh-tempoh tertentu, ada masanya 2 tahun sekali dan ada masanya 1 tahun sekali. Datuk Sri. Jadi seperti yang dimaklum Datuk Sri, antara yang turut terlibat dalam eko pelancongan di Sungai Paya Lebar ini adalah Jabatan Perikanan. Jadi kita berkongsi dengan Pengarah Perikanan Negeri Melaka sendiri mengenai usaha yang dilaksana oleh Jabatan Perikanan untuk membantu kerajaan negeri dalam mempromosi eko pelancongan di sini. Baik Tuan Jari, mungkin boleh kongsikan. Okey, terima kasih. Jadi pihak Jabatan Perikanan sebenarnya dengan keindahan yang ada di Paya Lebar ini, kita telah menjadikan dan memilih kawasan ini sebagai salah satu kawasan yang kita panggil pengurusan di bawah Ecosystem Approach Fisheries Management, satu perguruan antarabangsa yang mana kita melihat bahawa pengurusan di sini perlu dikendali dengan lebih tersusun. Okey, satu lagi, kita telah menubuhkan My Community Perikanan di sini yang melibatkan penduduk kampung di sini supaya tadinya aktiviti boleh kita jalankan bersama. Contohnya MyKP ini, MyKP dia mempunyai aktiviti seperti contohnya pengurusan sungai. Kita juga ada di sini penanaman bakau, pelepasan benih udang galah sebagaimana yang disebutkan tadi. Kita juga selepas ini boleh membawa kepada aktiviti lain ya. Contohnya yang sebelah atas, contoh kita adakan industri asas tani, dan sudah tentunya eko pelancongan itu adalah salah satu aktiviti yang ada di bawah MyKP tadi. Baik, baik.
Terima kasih Tuan Jari atas perkongsian itu. Jadi saya bukan seorang di Paya Lebar ini, terus bersama saya ialah rakan setugas Amir yang ingin berkongsi berkenaan hasil keluaran Paya Lebar. Jadi terus bersama Amir, silakan. Betul Tu Ashikin, jadi inilah hasil keluaran daripada kawasan Paya Lebar itu sendiri. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi, kita bersama dengan pengerusi Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK iaitu Cik Abdul Kahar Jodin. Baiklah Cik, boleh cerita lebih lanjut lagi dengan hasil pengeluaran Paya Lebar ini sendiri? Sebenarnya yang kebanyakan orang tidak tahu, Sungai Paya Lebar menghasilkan keluaran yang banyak tentang udang galah, lokan, siput dan juga barai. Jadi program Jabatan Perikanan hari ini dibuat untuk memperkenalkan hasil keluaran Paya Lebar dengan mengadakan pertandingan memasak secara tradisional ataupun secara moden. Itu bertujuan untuk memperkenalkan hasil keluaran Paya Lebar, dan kalau sesiapa datang Paya Lebar, mereka akan ingat bahawa mereka datang sini untuk menikmati hasil keluaran daripada Sungai Paya Lebar, iaitu udang galah, lokan, siput dan barai serta ikan-ikan lain. Baiklah, saya kira itu sahaja lintas langsung daripada kawasan Paya Lebar. Kita kembali semula bersama Syafinas di studio RTM Melaka. Baiklah, terima kasih Amir dan Ashikin dengan laporan itu tadi. Sekian sahaja perkongsian dari Melaka. Kembali semula bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Baik Syafinas, cuma